Three, two, one. Go! 6 left, 30, 6 right, 6 left, bump, 6 right, bump into, 6 left, 30, 2 right, cut, bump, 90 right, cut, 30, 6 left, 30, 6 right, bump, 30, bump, 50, 5 left, 30, 90 left, long, bump, 30, 2 left, and bump, 50.
right, long, 50. 6 right, 50. Jump, 70. 6 right, 100. 6 left, long, 150. Left, 5 left, 100. 4 right, 30, 3 left, 150. 4 right, 70, 3 left, into, caution, keep middle, 70, 4 left, 4 right, into, 2 right, 50. 5 left, long, into, caution, keep left, 70, 4 right, 50, 5 right, go straight. Over crest, 6 left, long, over crest. 5 left, 5 right, 100. 3 right, 70. 4 right, 150. 4 left, 30. 4 right, long, 30. 3 left, 400. Left, over crest, 150.
right, long, 50. Four right into, five left, cut, 150. Six right, 70, over crest, and six left, long, 100. Five right, long, 100. Two left, 70. Four left, 70. Three, two, one. Go! Open left, 70. Open right, 100. Six left, open left, 70. Six left, over crest, open right. Six left, open
4 left, 70. 5 right, 200. 5 right. 5 right, long, 70. 3 left, 30. 6 left, over crest. 4 right, 5 left. 6 right, 70. 5 right, 50. 6 right, 50. Keep middle, over crest. 70, 90, left, narrows, and right. Right, 100. Three left, 150. Five left, 30. Hairpin left, 30. Four right, 50. Three right. 5 left, 30, hairpin right, 50. 5 left, hairpin left. 2 right into, 4 left, 100. 5 left, 50. 3 right, tightens bad, 50. 5 right, 30. 6 left, 30. 4 left, long, 30. 5 left. 3 right, 50. 4 left, 70. 5 left, 50. 70. 5 right, 30. 5 hairpin left, 70. 5 left, 300. 3, 2, 1. Go! 6 left, 30, caution, bump. Keep left, 30, 3 left, tightens, caution, bump, into, 6 right, 70. 5 left, 30, 4 right, long, 100. 6 left, over crest, 150. 6 right, into, caution, bump. 6 left, 150. Keep middle, jump, 300. Keep middle, over crest, 200. 6 right, 150. 4 left, tightens, 100. 5 right, 70. 4 left, 70. 5 right, 50. Keep middle, over crest. 6 left, 100. Over crest, into, 4 right, 100. 6 left, 50. 5 left, tightens, 30. 5 right, into. Keep middle,
5 left, 50. 5 right, 100. Caution, bump and 6 left, 100. Over crest, into 5 right, 70. 4 right, over crest. 5 left, 50. 5 left, over crest. 6 left, 50. 6 right. Four left into
5 right, tightens, 30. 5 left. 5 right, 70. 5 right, into. 4 left, 50. 4 left, 30. 4 left, into. 4 right, long, 50. 5 right, 50. Jump, 70. 5 left, 4 right, long, into. 4 left, long, 50. 4 left, 30. 5 right, 5 left, long, 300. 4 left, 70. 5 right, long, 70. 5 left, 70. 5 right. 5 left. 5 right. 6 left, 4 left, 30. 4 left, into. 5 right, tightens, 50. 5 left, into. 5 right, 70. 5 right, long, 50. 5 right, long, 50. 5 right, 5 left, 70. 5 left, long, 70. 5 left, long, 100. 5 left, into. 4 right, long, 30. 5 right, 50. Keep middle over crest, 70. 5 left, 4 right, 5 right, into. 4 left, into. 4 left, 30. 4 left, 5 right, 5 left, tightens. 4 right, long, 150. 5 right, 5 left, 50. Over crest, into. 6 left, long, 30. 5 right, long, 50. 4 right, into. 5 left, 50. 5 right, 50. 6 left, long, 70. 5 right, 50. 5 right, 50. 5 right, 5 left, 30. Keep right and over crest, 30. 5 left, long, 6 right. 5 left, long, 150. 6 left, long, 30. 6 right, 50. 5 right, into. 5 left, 5 right, 30. 5 left, long, 30. 4 right, 150. 5 right, 5 left, 70. 5 left, 30. 3 right, 50. 5 right, 50. 5 right, 30. 6 right, 100. 4 right, into. 5 left, 4 left. 5 right, 50. Over crest, 70. 5 left, into. 3 right, 30. 4 left. 4 right, 70. Over crest, 30. 5 left, 200. 5 right, 5.
miles. 5 right, 30. 4 right, 100. 5 right, long, into. 5 left, 6 right, into. 3, 2, 1. Go! 6 right, long, bump, 70. 4 right, crest, into. 4 left, 30, bump. 3 right, into. 3 left, 30. 5 left, long, 150.
3 left, 70. 3 right, 30. 3 right, into. 4 left, long, 50. 6 right. Keep middle, over crest, 300. 6 left, 50. 4 left, into. 3 right, 50. 5 left, 50. 4 right, 50. 3 left. 5 right, 100. 4 right, 150. 4 left, into. 3, 2, 1. Go! 4 left, 4 right, 100. Forward, into. 5 left, 4 right, tightens, 70. 5 right, long, 30. 5 left, 100. 4 left, long, 70. 70. 3 left, 200. 90 right, 100. 4 right, long. 5 left, 4 right. Into. 4 left, 4 right, long. 5 left, tightens, 70. 4 right. 4 left, 30, forward. 3 right, into. 3, 2, 1. Go! 4 crest, 150. 3 right, wide out. 4 left, long. 2 right. 3 left, don't come. 100. 3 left, wide out. 2 right, long. 3 left, don't cut. 4 left, 3 right. 4 left. Right, long, 70. 4 left. 4 right. 5 right, long. Keep middle. 3 left, don't come. 3 right, 5 left, 50. 2 right. 5 right. 3 right, don't cut. 5 left. 3 left, long. 4 left.
60, 100. 3 left, wide out. 4 right. 5 right. 3 left, don't come. 3 right and go straight, 500. 4 left, cut, 4 right and 3 left, into bridge, 4 right, 3 left, long, twisting, 70. Thank you.
two, one, go! 3 right, crest into 4 left, long, 70. 3 right, long, 70. 4 left, into 5 right, crest, 30. 3 right, long, 50. 6 left, 4 left, don't cut, 100. 3 right, 4 left, 30. 3 left, tightens, into, 5 right, into, 4 left, 30. 5 left, 4 right, 70. 3 right, long, 5 left, 150. 5 right, don't cut, 5 left, 100. 3 right, long, 50. 6 left, over crest, and 5 left, tightens bad, 200. 2 right, 5 right, 30. 5 right, 30, 3 left, long. 3 right, 30. 4 left, 50. 6 left, 150. 6 right, 30. 5 left, 70. Over crest and 6 right, 30. 5 left, 5 right, tightens. 5 right, 100. 6 right, long, 50. 6 left, over crest, 150. 5 left, long, 150. 6 left, 200. 5 right, 70. 6 right, 30. 4 left, 200. 5 left, tightens bad, 30. 5 left, long. 5 right, 50. 5 right, into. 4 left, 50. 4 right, 70. 3 left, long, 150.
ready. 5 right, 30, 2 left, 70. Five left into